Kita sekarang berada di Plaza Imbi ya. So, apa pakcik buat di sini? Okey, tadi naik monorail daripada KL Sentral terus ke stesen Imbi, and then jalan kaki sikit terus ke Plaza Imbi. So yang jangan tengok yang karaoke Ratu, tak ada orang buka pagi-pagi karaoke ni. So kita masuk pintu depan yang biasa. Pintu masuk, terus kedai depan kita masuk MST Global. Repairing and services video laptop, ya. Yeah. Okey. Uncle apa nama? Home. Owing. Home. Home. Okey. Masuk Plaza MB, pintu jumpa Uncle Home. Angkat temperature dulu. Pakai mask. Si perniagaan SSM ada di semua tu. Okey, kita sedang test Dell kita hantar ni yang di repair oleh kita punya Syabab ni, Mohsin. Bos apa nama bos? Malik. Ya, bos dia Malik. Okey, betul-betul pintu masuk. Terus nampak kedai dia MS IT Global. MS IT Global. Okey. Masuk sini jumpa apa bos Malik ke, jumpa Mohsin ke, boleh dapat harga istimewa. Ya, istimewa. So Dell ni kita tukar SSD baru 480GB. And then yang lama ni orang dah tak pakai lagi, Acer ni, tapi dia dah banyak jasa. Banyak jasa dia sebelum ni, semua video kita pakai dia. So kita upgrade dia. Kita tambah SSD 120 internal hard disk 500 gig, dan kita support lagi, ada lagi ni 750 gig. So macam-macam story kita boleh buat. So jangan lupa datang Plaza Imbi, cari dia orang berdua ni. मालूम है